Pasukan handalan Liga Singapura, yaitu Lion City Silos, mengadakan aksi persahabatan menentang juara bertahan Liga Super Malaysia 2023 Johor Darul Ta'zim. Perlawanan persahabatan ini merupakan sebahagian daripada persiapan pasukan seberang tambah itu sebelum mengharungi aksi Singapore Premier League musim akan datang. Kapten Lion City Silos Haris Harun percaya aksi berdepan pasukan berkualiti tinggi macam JDT akan membantu mereka dalam keadaan baik menjelang kempen 2024. Semua orang di rantau ini tahu tentang kualiti JDT. Kami menguji diri kami sendiri dan melihat bagaimana kami boleh bersaing dengan pasukan berkualiti tinggi macam JDT, kata pemain berusia 33 tahun itu. Aksi Lion City Silos berdepan JDT akan berlangsung di gelanggang The Silos pada 4 April 2024 di Stadium Bishan pada jam 8.30 malam. Perlawanan ini juga diatur bagi mengeratkan hubungan antara dua kelab dengan kerjasama sudah pun berlangsung bagi aksi peringkat remaja. Sebelum ini JDT sudah pun mengatur aksi persahabatan menentang dua kelab Liga 1 Thailand iaitu Pelistero dan Chonburi FC.